KP oh <laughs> Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Keri. Ha, setelah lama kita tak berjumpa, semua pun dah beraya ni, dah habis cuti, tinggal nak fokus kepada SPM balik. Dan hari ini kita akan sama-sama fokus untuk subjek yang sangat penting, iaitu subjek biologi tingkatan 4 bab 3. Tapi kalau nak tahu apa yang akan difokuskan oleh cikgu kita hari ini, ha, kena tunggulah sampai habis, okey? Tapi semua tu Wani nak ingatkan untuk sentiasa lapar pada sopi kerana apa sekarang ini kes kita semakin meningkat jadi kita harus bersama-sama bertanggungjawab memutuskan rangkaian COVID-19 ini. Tanpa buang masa, jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Jom! Learning by doing, itu dia moto pilihan guru jemputan kita pada hari ini iaitu Cikgu Zamimah dari Sekolah Sultan Alam Putra Putrajaya. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Wani. Apa khabar Cikgu sehat, Cikgu sehat ya? Alhamdulillah Cikgu sehat. Alhamdulillah, terima kasih kerana sudi bersama dengan Wani hari ini di studio RTS. Dan anda semua kalau nak tahu apa yang Cikgu Zamimah akan ajarkan, hmm. kena tunggulah sampai habis. Kerana ya, betul. sekarang ini Wani akan ajak Cikgu untuk kita membuat sanitasi tangan. Boleh, Mari Cikgu ke meja istimewa kita hari ini. Cikgu ha, dulu kan? Jom. Cikgu boleh pakai hand sanitizer dulu. Okey, terima ha, kasih. Kemudian boleh tanggalkan uh, pelituk muka dan okay. simpan dalam bekas pelituk Hai. muka. Saya pun buat juga. Ha, kita dah pakai hand sanitizer. Ha, mask pun dah buka. Yang penting kalau nak buka mask kena jaga jarak sekurang-kurangnya satu meter. meter Alright. Okay. Ah baru nampak muka comel cikgu hari ini. <laughs> okey cikgu. So, sebelum kita nak berkenalan dengan uh, para pelajar kita hari ini, mungkin uh -huh. cikgu boleh kongsikan bahagian mana yang akan cikgu ajar hari ini. Baiklah murid-murid. Hari ini cikgu akan fokuskan uh, macam yang Wani sebut tadi, uh, cikgu akan fokuskan mata pelajaran tingkatan 4, uh -huh. okey bab 3 yang mana tajuk dia adalah uh, pergerakan bahan merentasi membran. Plasma masih Hehehe. lagi dalam tema satu. Mm -mm. Tema satu adalah tema untuk uh, asas biologi mm. yang mana sangat penting untuk kita memahami tema satu yang kita akan gunakan dalam tema-tema yang lain. Okay. Aa, jadi, murid-murid kena fokus walaupun dia tema satu, uh, tema satu tu adalah foundation dia, basic uh -huh. dia. Uh, Kira-kira ni baru foundation lah ni. Betul, baru foundation. Jadi kena kukuhkan foundation, foundation, uh, barulah topik-topik yang seterusnya kita akan lebih selesa untuk belajar. Ya, yeah, insyaallah itu dia. Jadi sekarang ini kita nak berkenalan lah dengan para pelajar oh. kita dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Jaya. Mari kita panggil mereka ke dalam studio RTS sekarang. Assalamualaikum, apa khabar semua? Senang. Hmm. Okay. Wow. Segak bergaya dalam baju oh, Melayu hari baju ini Melayu. empat pelajar cikgu hari ini. Empat ya cikgu okey jom kita nak mintalah mereka satu demi satu perkenalkan diri mereka kita mulakan dari Adam bagi tahu nama dan umur berapa hmm salam sejahtera nama saya Adam daripada P6 umur 17 alright seterusnya irfan ah salam sejahtera nama saya Muhammad Ifashami dan umur saya, saya 17 tahun Ha, okey. Okay. Seterusnya kita ada Ryan. Uh, salam sejahtera. Nama saya Muhammad Ryan dan, hmm. saya right. dan, okay, yeah. Hello, saya dan saya berumur 17 tahun. Alright, dan akhir sekali kita ada Akil. Salam sejahtera. Nama saya Akil Fahan dan saya berumur 17 tahun. Okey, tu okay. dia empat orang pelajar I berumur 17 tahun, hmm. calon SPM tahun ini ya cikgu. Tahun ini, kita dah berkenalan dengan mereka dan nampaknya mereka pun dah bersiap sedia ni dengan baju Melayu semangat yang lain hari yeah, ini, Semua baju Melayu hari ini. Ya, tapi sebelum itu apa kata kita nak berehat seketika dulu, kita bagilah cikgu bersedia untuk mengajar biologi hari ini dan anda jangan ke mana-mana, kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Didik TV KPM Biologi merupakan subjek kegemaran saya. Saya suka subjek ini kerana banyak konsep yang dipelajari dapat diaplikasikan dalam kehidupan seharian. Walaupun ramai yang menyatakan mata pelajaran ini sukar, saya percaya dengan tunjuk ajar daripada para guru dan sokongan rakan-rakan proses penjara itu akan menjadi lebih mudah. Saya mendoakan kejayaan buat semua calon SPM tahun 2021. Yang bagi saya biologi merupakan subjek sangat menarik. Ah ini kerana banyak perkara berkaitan dengan kehidupan seorang kita berkait rapat dengan biologi. Jadi ini menjadikan kita dapat mengetahui pentingnya untuk menjaga keseimbangan badan dan menjaga keseimbangan ekosistem. Jadi semoga anda semua tidak mengabaikan minyak dan menanamkan iktizam dalam saja ini. Yang lupa A plus itu tidak mustahil. Uh, biologi merupakan subjek yang mempunyai keunikan uh, yang tersendiri. Saya menyukai subjek ini kerana saya boleh mengaitkan uh, apa yang saya belajar dengan uh, aktiviti yang saya lakukan pada setiap hari. Uh, dengan, mengam dengan memahami konsep berkaitan dengan tubuh dan persekitaran, uh, kita boleh mengam kita boleh menghargai apa yang kita ada. Lantas, kita boleh mengamalkan rutin yang sihat agar kesihatan sentiasa terjamin dan terpelihara. Akhir kata, saya ingin mengucapkan selamat baju jaya buat semua calon SPM pada tahun ini. Sekian, terima kasih. Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta guru kita hari ini Cikgu Zamimah dan juga para pelajar dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Sebentar tadi kita dah tengok pandangan calon SPM mengenai subjek biologi ni. Rata-rata mereka mengatakan bahawa subjek ini menarik namun agak sukar sebenarnya. Agak sukar. Tapi disebabkan bantuan guru-guru dan juga rakan-rakan yang dibilang oleh mereka tadi, subjek ini akan jadi mudahlah sebenarnya Cikgu. Oh, betul. Ha, ah, ha, okay. ya. Mudah. sorry. Ah, okay. Cikgu pun dah Senyum-senyum dekat situ nak kata. Sebenarnya biologi ni senang betul cikgu? Senang ni insyaAllah. Ha, ada cara-cara dia. Kalau ada cara kita tahu cara dia insyaAllah kita boleh tackle. InsyaAllah hmm. -sat jom kita nak mulakanlah okay sesi ni. pembelajaran kita hari ini dengan okay. cikgu kita. Di persiapkan cikgu. Okay. Jadi uh, uh, seperti mana yang uh, cikgu maklumkan tadi hari ini kita akan fokus kepada bab tiga. Okay? Mata pelajaran tingkatan empat. Okay. Revision lah ni sebab anak-anak dah melalui pada mm -hmm. tahun lepas tahun 2020. Okey macam yang cikgu cakap juga uh, kita masih lagi dalam tema satu, okey iaitu tema asas okey tema asas untuk sebelum kita melangkah kepada tema yang seterusnya uh -huh. yang mana tema ini uh, kita akan aplikasikan uh -huh. uh, jadi murid-murid jangan mengambil anything okey untuk tema satu. kadang-kadang murid rasa macam um, tak penting sangat kot tema satu sebab dia rasa mungkin tema awal ini sebenarnya sedikit senang berbanding dengan tema-tema yang lain yang ya. mana kita perlu mengaplikasikan. Okey, jadi a uh, murid kena fokuslah juga untuk tema yang awal ni kalau tak tema yang seterusnya dia akan jadi lagi sukar. Ya, betul. Okay, Jadi uh, untuk hari ini sebenarnya uh, kita fokus uh, kepada bentuk-bentuk soalan. Okey, tapi cikgu akan uh, highlight juga, cikgu akan tekankan juga apakah konten ataupun kandungan yang penting ataupun konsep yang penting dalam tajuk ni. Okey, mm -hmm. jadi murid-murid boleh bagi perhatian. Baik, untuk bab tiga, okay, pergerakan bahan merentasi membran plasma. Okay, ada beberapa subtopik okay, yang kita kena bagi perhatian iaitu okay, struktur dia. Struktur uh, membran plasma, kita kena kenal okay, bagaimana strukturnya. Kemudian konsep pergerakan bahan merentasi membran plasma. Kemudian kita akan lihat juga bagaimana bahan itu bergerak merentasi membran plasma dalam organisma hidup sebab kita akan jumpa membran yang dalam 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 objek yang tidak hidup mm -hmm. okey sebab dalam eksperimen kita akan guna seperti tube visking okey dia merupakan membran tapi dia bukan dari organisma hidup mm -hmm. jadi kita akan lihat macam mana pergerakan bahan merentasi Uh, membran plasma organisma hidup. Okey. Kemudian uh, akhir sekali kita akan lihat pergerakan bahan merentasi uh, membran plasma dalam kehidupan seharian. Ah uh, ini aplikasi. Uh, aplikasi daripada konsep yang sebelumnya yang kita belajar. Okey. Okay. Cikgu tunjuk dekat sini banyak gambar-gambar. Gambar-gambar ni memang cikgu ambil daripada buku teks. Okey semua so murid-murid awak perlu bersyukur sangat sebab buku teks awak sekarang ni uh, sangat interaktif, okey sangat menarik. Okey sebab gambar rajah-gambar rajah ni kita boleh guna uh, Kebanyakan murid ni dia kata sukar biologi ni sebab dia rasa macam banyak sangat benda yang dia kena baca, banyak mm -hmm. yang kena hafal. Ya yeah, murid-murid memang ada banyak yang kena baca, banyak kena hafal. Mm -hmm. Tapi cikgu selalu ingatkan murid-murid kita ada banyak cara sebenarnya. Okay, kita boleh lihat kepada gambar raja, kalau uh, murid yang lebih kepada uh, visual kan, semeatrik yang lebih kepada visual, jadi gambar-gambar raja ni sangat sangat membantu. Ya cikgu ah. sebab sekarang ni ramai pelajar yang lebih suka tengok benda yang depan mata daripada perlu baca banyak-banyak. Ya, betul. Senang nak hafal. Mm. Okey, murid sekarang ni memang suka bila kita cakap okey bab-bab membaca ni memang dia suka. Jadi biologi murid-murid tak perlu risau. Memang dia ada banyak perkara yang kita kita kena tahu, banyak konsep tapi ada banyak gambar yang kita boleh uh, ilustrasikan untuk menggambarkan konsep-konsep tersebut. Okey, ini adalah antara yang penting. Okey, yang kita kena tahu struktur membran plasma. Okay, ataupun puan uh, model ini dinamakan model Mozek Bendalir. Uh, okay, kenapa model Mozek Bendalir? Okay, adakah dia cecair? Tak, Okay, dia bukan cecair. Model Mozek Bendalir menggambarkan keadaan membran plasma yang tidak uh, rigid. Okay, dia bukan rigid. Dia mm -hmm. adalah satu struktur yang dinamik. Kalau kita tengok macam permukaan air. Okay, dia macam berombak-ombak. Baik, yang penting dekat sini adalah kita kena tahu uh, struktur yang utama adalah dua lapisan fosfolipid, Okey, Ini bila dah dibesarkan, ia okay, struktur dua lapisan fosfolipid yang terdiri daripada uh, kepala yang berkutub, kemudian kita uh, dia ada ekor yang uh, bersifat hidrofobik, Okey, Yang uh, tidak berkutub, hidrofobik bermaksud Uh, dia tidak tertarik kepada air. Uh, okay, tidak tertarik kepada air. Kenapa, Kenapa? sebab dia tidak berkutuk? Uh -huh. Air adalah molekul yang berkutuk. Uh, biasanya yang kita dengar berkutuk berkutuk ni dia ada tarikan antara kutuk-kutuk yang berbeza. Okay, yes. kemudian dia ada beberapa protein dekat sini. Okay, ini sebenarnya adalah laluan-laluan bahan. Uh -huh. Okay, so bahan dia akan melalui tiga laluan. Kalau dalam kelas, cikgu suka membayangkan murid-murid dalam kelas yang kita ada tingkap kita ada kita ada dinding ada tingkap lepas kita ada pintu uh -huh. ada uh, objek yang boleh melepasi tingkap ada objek yang tak boleh melepasi tingkap tapi boleh melepasi pintu yeah. uh, jadi cikgu suka analogikan okey struktur ini ataupun struktur ini seperti kelas kita uh -huh. okey uh, tapi dekat sini murid-murid kena bayangkanlah mungkin murid-murid di rumah tu boleh nampak uh, bilik masing-masing tu ada pintu ada tingkap kan Okey ini struktur. Okey struktur ni murid-murid kena uh, seeloknya lukis. Ha ah, okey kalau boleh lukis maksudnya murid-murid boleh faham. Okey ada tiga laluan kita ada di fosfolipid. okey warna biru ni laluan pertama ataupun a uh, seterusnya kita ada protein liang. Okey dan kita ada protein pembawa. Okey so itu tiga laluan. Nanti kita tengok bahan apa yang akan melalui laluan-laluan ini ini ciri-ciri bahan. Okey, yang ini juga yang penting. Okey, ciri bahan yang melalui pintu yang mana? Ah cikgu cakap tadi kan bahan-bahan akan melalui pintu yang berbeza-beza mengikut ciri-ciri tertentu. Ciri apa? Ah murid-murid, kita ulang balik, kita ulang kaji. Ciri apa? Okay, yang menentukan dia masuk melalui uh, dua lapisan fosfolipid atau dia masuk melalui um, kita ada Uh, protein pembawa kita ada protein liang. Okey, ada tiga laluan tadi kan. Jadi, kita ada bahan larut lipid. Okey, bahan-bahan yang melalui uh, membran plasma ni kita bahagikan kepada bahan larut lipid dan bahan tidak larut lipid. Okey, bahan larut lipid dia akan melalui dua lapisan fosfolipid sebab dia adalah bahan yang sama. Uh -huh. uh, jadi inilah contoh-contoh dia. Okey, uh, asid lemak, gliserol. Okey, vitamin yang larut lipid murid-murid tahulah, A, D, E, K. Vitamin A, vitamin D, vitamin E dan vitamin K dan juga sebatian steroid. Ah, okey. Hmm, Kemudian uh, bahan yang tidak larut lipid, okey dia kategorikan pula kepada molekul yang kecil dan molekul yang besar. Okey, kalau molekul yang kecil contohnya air. Okey air adalah molekul yang berkutub macam cikgu cakap tadi. Dia ada kutub positif, dia ada kutub negatif. Okey. Kemudian molekul yang tidak berkutub seperti oksigen, karbon dioksida, okey dan juga ion. Okey ni contoh-contoh ionlah. Mhm. Mm ah okey kalau ni tadi dia melalui kalau bahan larut lipid dia melalui dua lapisan fosfolipid sebab mm -hmm. dia adalah bahan yang sama. Kalau bahan yang tidak larut lipid dia akan melalui dua pintu yang lain iaitu okay protein uh, liang dan juga protein pembawa. Hmm. Okey. So protein uh, molekul yang besar seperti glukosa dan asid amino. Okey akan melalui protein pembawa. Okey. Uh, okay. Kemudian cikgu highlightkan yang penting je yang murid-murid cikgu memang dalam masa sejam ni kita tak sempat lah nak, uh, bincang semua konten dekat dalam tajuk ni. Okey ini adalah gambaran. Okey macam yang cikgu tunjuk tadi okey ini uh, dalam bentuk teks lah. Okey. Kita tengok gambaran uh, struktur, okay. Uh, membran plasma. Okay, kita ada warna biru ni. Kita ada dua lapisan fosfolipid. Kita ada uh, protein liang. Warna merah ni protein liang. Uh -huh. okey Dan kita ada protein pembawa warna orange. Uh, uh -huh. Jadi bahan apa yang akan melalui tiga pintu ini? Di tiga pintu eh? Uh, ini pintu yang utama. Okey. So yang melalui pintu utama adalah molekul-molekul yang kecil. Okey, Mo molekul kecil uh, yang tidak berkutub kita tengok kat sini yang tidak berkutub uh, seperti oksigen dan karbon dioksida. Okey, lepas tu kita ada air. Okey, air akan melalui uh, dua lapisan fosfolipid sebab dia kecil. So yang besar dia akan melalui mana? Dia akan melalui uh, sorry, ion, molekul kecil dan ion dia akan melalui protein liang. Okey dan molekul yang besar. Okey dia akan melalui protein pembawa. Okey jadi tiga pintu ni murid-murid kena tahu bahan apa yang melalui setiap pintu. Dan ada satu lagi yang kita kena tahu bagaimana bahan-bahan ini melalui pintu-pintu ini. Okey jadi uh, tiga dah cikgu kata uh, uh, konsep yang murid-murid kena tahu satu struktur Uh, membran plasma itu sendiri. Apa yang ada pada membran plasma. Yeah. Okay, kemudian kita kena tahu juga bahan apa yang melalui pintu-pintu pada membran plasma. Dan yang ketiga, bagaimana bahan-bahan tersebut melalui uh, membran plasma. Okey. Okey, okay, Mira. So, cikgu teruskan kepada bagaimana. Okey, hmm. bagaimana bahan-bahan tersebut melaluinya. Tadi kita dah tengok air akan melalui dua lapisan fosfolipid. Okey, jadi Apakah nama proses pergerakan uh, yang melibatkan molekul air? Okay, ada siapa-siapa yang boleh jawab tak? Uh, saya cengang saja anak-anak murid cikgu ni. Siapa nak cuba? Soalan uh, pertama. Apa nama proses dia? Kalau melibatkan pergerakan air. Um, osmosis. Okey, betul. Okey, osmosis. Osmosis. Proses, proses osmosis. <laughs> proses osmosis. Okey, yeah. bila kita sebut osmosis sahaja. Proses. Nah, betul. Okey, so bila kita sebut osmosis saja bermaksud dia melibatkan pergerakan molekul air. Okey, tak melibatkan bahan-bahan lain. Sebab bahan lain dia ada cara pengangkutan yang lain. Okey. Jadi kita tengok osmosis dulu dekat sini. Apakah maksud osmosis? Okey, kalau kita tengok dalam aktiviti yang cikgu tunjukkan ini, uh, kita ada Okey, kita ada a uh, tiub ni, okay, yang mana di tengah-tengah ni diletakkan membran telap memilih. Okey, dia seakan-akan membran plasma dalam sel hidup. Okey, tapi dia bukan sel hidup lah. Jadi uh, tapi ciri dia sama iaitu membran telap memilih. Okey, iaitu sama dengan ciri uh, membran plasma dalam sel hidup. Jadi, apa yang diletakkan dalam ni? Dua larutan. Okey, dua larutan yang berbeza kepekatan. Okey, berbeza kepekatan maksudnya kita ada dua molekul yang berbeza kita ada molekul air uh -huh. dan kita ada molekul sukrosa sukrosa ya ah, sukrosa itu apa gula okey jadi uh -huh. so kita ada molekul gula jadi dua kepekatan yang berbeza kalau kita tengok betul-betul dalam gambar ni molekul sebelah kiri eh cikgu labelkan A lah okey molekul di kawasan A molekul airnya lebih banyak daripada molekul sukrosa manakala di kawasan B molekul sukrosanya lebih banyak Ya. Jadi kita dapat lihat dekat sini bahagian B okey kepekatan sukrosanya tinggi hmm. okey manakala bahagian A kepekatan sukrosanya rendah tetapi keupayaan airnya tinggi Ke ah keupayaan okay. air tinggi keupayaan air tinggi apabila larutan Uh, berkepekatan rendah. Mm -hmm. uh, maksudnya macam kita bancuh air gula tu kan kita boleh beza uh, yeah. larutan gula yang cair, larutan gula yang pekat. Betul, lagi banyak uh. gula tu lagi pekat air tu Betul, sebenarnya. Betul Wanni. Okey, so lagi banyak gula lagi pekat air. Okey, bila lagi pekat air bermaksud dia punya keupayaan air dia rendah. Mhm. Mm Okey, apa keupayaan air? Keboleh upayaan air tu untuk bergerak merentasi membran telah memilih. Okay, jadi apa yang berlaku dekat sini? Selepas beberapa ketika Okey, kita boleh lihat ada anak panah kat sini. Okey, anak panah ni menunjukkan pergerakan air. Okey, kenapa ya. air yang bergerak? Kenapa glukosa tak bergerak? Okey, dalam kes ni bila kita pilih membran telap memilih, okey, kita pastikan membran ini tidak membenarkan glukosa untuk lalu. Uh -huh. Ha, sebab glukosa ni sebenarnya molekul yang besar. Okey, jadi dia tak dapat melalui membran telap memilih, air sahaja yang akan lalu. Jadi persoalannya sebelum kita pergi kepada gambar sebelah kanan ni, uh, kawasan mana air akan bergerak daripada A ke B ataupun B ke A. Okey, mm -hmm. so macam mana kita nak tahu? Kita tengok keupayaan air tadi. Okey. Okay. So cikgu cakap, cikgu cakap apa tadi? Bahagian A keupayaan air dia tinggi. tinggi. Apabila uh, kepekatan glukosa dia ren rendah. Okey, maksudnya molekul air dia lagi banyak. So air akan bergerak dari kawasan A ke kawasan B. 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 Okey, oleh kerana Uh, membran ini tidak membenarkan glukosa untuk uh, bergerak okay, daripada B ke A jadi air sahaja yang bergerak daripada A ke B. Uh -huh. So larutan dia uh, volume dia akan meningkat di bahagian A uh, sorry bahagian B dan menurun di bahagian A. A. Sehingga mana dia bergerak sampai bila dia bergerak siapa boleh jawab? Sampai bila? Dia sampai dia nak bila tahu. air itu bergerak? apa nak cuba? Ha, Irfan. Saya. Okey. Ha. Aha. Dia akan bergerak sampai ke keseimbangan dinamik tercapai. Ah, pandai. Okey, dia akan bergerak sampailah ke keseimbangan dinamik tercapai. Mm -hmm. Apa keseimbangan dinamik? Ratio antara molekul air dengan molekul gula ataupun okay. uh, perkataan yang mudahnya kepekatan. Nah, yeah. ha, kepekatan pada bahagian A dengan bahagian B itu sama. Ha, Sebalik sama dia berhentilah bergerak sebenarnya dia bergerak air masih lagi bergerak sebab air bersifat dinamik. Mm -hmm. Okay, tapi tiada perubahan dari segi. Uh, volume ataupun kepekatan okay, okay, apabila dia dah mencapai keseimbangan. Hmm, pandai okay, Irfan Zawad tadi. Ha, Ryan okay, dah cuba, so, Irfan dah cuba. Hmm. Lepas ni kita nak tanya Adam dengan Akhil, Akhil. pula lah lepas ni. Betul. Okey, boleh cikgu sambung lagi? Boleh cikgu. Okey, so uh, yang tadi osmosis. Okey, salah satu bentuk uh, pergerakan. Okey, kita uh -huh. ada lagi bentuk resapan berbantu. Okey, melalui protein pembawa. Okey resapan uh, mem uh, sorry resapan berbantu melalui protein pembawa. Mm -hmm. Okey kenapa kita highlightkan yang ni? Kenapa cikgu tekankan yang ini? Sebab dia melibatkan mekanisme. Okey ada satu lagi resapan berbantu melalui protein liang kan ingat kita ada dua protein. Okey protein liang okey dia tak ada mekanisme khusus okey yang kita perlu uh, yang cikgu uh, yang cikgu highlightkan kat sini tak. Okey sebab dia akan hanya melalui macam kita lalu terowong kan. Okey dia tak ada dia tak ada SOP yang tertentu. Okey yeah. tapi untuk resapan berbantu melalui protein pembawa dia ada mekanisme. Okey so murid-murid kena ingat bila ada mekanisme murid-murid perlu memberi perhatian kepada langkah-langkah. Okey dan langkah-langkah mesti me mengikut uh, turutan lah. Okay. Jadi turutan dekat sini adalah um, kita ada dua kawasan. Okay, kawasan luar sel dan kawasan dalam sel yang dilabelkan sebagai sitoplasma. Plasma. Okay, kita ada di tepi ni kita ada dua lapisan fosfolipid. Okay, yang mengapit uh, protein uh, pembawa. Okey, jadi kita ada protein pembawa yang mana tapaknya adalah spesifik. Okey, so ini adalah sifat protein pembawa. Uh -huh. Mereka ureen kena ingat. Tapak spesifik. Okey, so apa maksud tapak spesifik? Tapak spesifik ini maksudnya dia ada tapak yang uh, hanya sesuai untuk molekul-molekul ataupun bahan-bahan tertentu sahaja. Uh -huh. Ha, jadi kalau ada 10 bahan yang nak masuk dia ada 10 uh, protein pembawa yang berbeza. Okey. Ha, okey ataupun ada juga uh, protein pembawa yang mempunyai uh, lebih daripada satu tapak, mungkin dua tapak. Jadi dua uh, molekul yang boleh melaluinya. Hmm. Okey. Jadi apa yang berlaku? Mula-mula sekali kita kena pastikan a uh, poin yang pertama adalah uh, bahan ataupun kalau kat sini bagi contoh glukosa, okay dia akan mendekati protein pembawa. Itu satu, satu. Okay, cikgu akan bagi poin-poin je protein pembawa. Mm -mm. Kemudian uh, glukosa akan mengikat kepada tapak spesifik. Okay, yang ketiga, okay, tapak spesifik ataupun protein pembawa akan berubah bentuk. Okey nampak boleh beza daripada yang atas ni okey dengan yang bawah ni bentuk dia sedikit berubah. Ya yeah, jadi lain. Ya yeah, dia jadi lain. Kenapa dia jadi lain? Untuk melepaskan glukosa tadi ke dalam ke dalam sel. Mm -hmm. Okey sebab kalau dia tak berubah nanti glukosa ni dia terikat je dekat dalam tu. Ya. Yeah. Okey, so dia kena berubah baru glukosa tu boleh dilepaskan. Kemudian akhir sekali uh, akhir sekali uh, kita lihat balik protein pembawa ni, okey jadi apa? Dia akan balik-balik kepada keadaan yang normal. Sama sama yang asal. Okey, okay. kenapa dia balik-balik kepada keadaan yang asal? Sebab ada banyak lagi yang dia nak bantu mh hai ke untuk pindahkan alright See? jadi itu adalah ini kiranya proseslah kan cikgu ya yeah, betul proses, proses resapan berbantu melalui protein pembawa betul ha, Jadi lepas ni mungkin ada kita belum tanya lagi Adam dengan Akil uh, ni okey ha, <laughs> belum sampai lagi soalan tanya mereka nanti ha, ready tanya. sebab sekarang kita nak bagi mereka peluang untuk berehat dulu seketika boleh, wani. dan anda di rumah boleh berehat dulu seketika dan kembali selepas ini dalam road to success SPM 2021 Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi bersama saya Wani Keri dalam Road to Success SPM 2021 untuk subjek biologi tingkatan 4 bab 3 bersama dengan Cikgu Samimah dan juga para pelajar dari Sekolah Sultan Alam Shah Putra Jaya. Okey Cikgu, okay, kita wani. dah tengok dah beberapa proses tadi dan mm, jom betul? kita nak sambung sesi, -sesi pembelajaran kita hari ini. Dipersilakan Cikgu. Okey, jadi seterusnya pengangkutan yang uh, terakhir lain ni. Okey, pengangkutan yang terakhir tadi kita dah tengok osmosis, kita dah tengok uh, pengangkutan berbantu melalui protein pembawa. Okey dan kemudian kita akan tengok pengangkutan aktif. Okey so pengangkutan aktif ni dia berbeza sikit. Kalau kita tengok osmosis tadi lepas tu pengangkutan yang uh, awal tadi melalui um, apa ni uh, dui lapisan fosfolipid okey dan juga pengangkutan melalui protein pembawa. Okey itu adalah pengangkutan pengangkutan pasif. Okey so kalau murid-murid ingat lagi pengangkutan pasif adalah pengangkutan yang membenarkan bahan bergerak daripada kawasan yang mana bahan itu banyak Okey kepada kawasan yang bahan itu sikit. Ha, jadi dia menuruni kecerunan kepekatan dari kawasan yang banyak ke kawasan yang sikit. Mm -hmm. Jadi dia tak perlu tenaga. Cikgu selalu analogikan dia sebagai kalau awak tu naik basikal. Kalau naik basikal awak turun bukit, okey uh, awak perlu kayuh tak? Tak, ah, tak perlukan okey sebab so tak perlukan tenaga untuk turun bukit jadi dia memang otomatik akan turun okey jadi sama juga macam ni okey untuk pengangkutan aktif pula okey dia bertentangan dengan pengangkutan uh, secara pasif iaitu dia memerlukan tenaga okey dan bahan bergerak melawan kecerunan kepekatan kecerunan kepekatan maksudnya dia bergerak dari kawasan kepekatan rendah ke kawasan kepekatan Tinggi. tinggi. Ha macam mana kita nak tahu mana rendah mana ni mana yang tinggi kita akan tengok kepada molekul. Uh -huh. Okay, bilangan molekul yang sikit ni adalah kepekatan yang rendah, bilangan molekul yang banyak ni adalah kepekatan yang tinggi. Tinggi. Uh -huh. okay, jadi dia perlukan tenaga dan tenaga ni adalah dalam bentuk AT, ATP, ATP. Okey uh -huh. so cikgu bawakan kat sini contoh. Okay, contoh um pengangkutan aktif dalam uh, yang ada dalam benda hidup okey yang dinamakan sebagai pam proton uh -huh. okey pam proton ini berada di dalam perut kita okey dia merupakan kita boleh anggapkan sitoplasma ni adalah sebagai sel epitelial okey ataupun uh, sel sel yang melapisi dinding dalam perut ha uh -huh. okay. so apa yang sel ni buat sel ni akan menghasilkan proton Okey, yang mana dia akan dikeluarkan daripada sel ke dalam perut. Uh -huh. So apa protein ni buat? Proton ni akan menyebabkan perut kita berasid. pH yang rendah bermaksud perut kita berasid. Okey, jadi uh -huh. so, terjawab persoalan murid-murid, kenapa perut kita ada asid? Dari mana datangnya asid tu? Ah yeah. okey, so asid tu datang daripada dinding perut iaitu sel epitelial okey yang membebaskan proton. Okey, so boleh kan kenapa berasid? Okey, sesuatu uh, larutan itu berasid kerana dia ada uh, ion-ion hidrogen. Okey, mm -hmm. lagi banyak ion hidrogen, lagi banyak uh, lagi rendahlah dia punya pH. Okey. Okey. Okay, so ini pengangkutan aktif. Okey, pengangkutan aktif dia akan melawan kecerunan kepekatan dan memerlukan ATP. Okey, mm -hmm. so kalau murid-murid boleh tengok balik mekanisme pengangkutan aktif, lebih kurang sama macam Pengangkutan pasif ni juga cuma dia ada tambahan beberapa langkah, iaitu sebelum protein pembawa berubah bentuk, k dia akan ada ikatan dengan tenaga ataupun ATP. K sebab tadi dia perlukan ATP kan, jadi untuk pengangkutan aktif dia ada tambahan di sini, sinilah. Okay right, kemudian kita teruskan kepada ini adalah bab yang mana kalau kita tengok sub topik tadi okey aplikasi pengangkutan ataupun pergerakan bahan melalui merentasi membran plasma dalam aplikasi kehidupan seharian mm uh ha -huh. okey dalam kehidupan seharian tapi kita fokus kepada pergerakan air tadi apa os osmosis. osmosis. Okey, kita fokus kepada osmosis. Jadi, osmosis ni dia ada dia akan mewujudkan tiga jenis larutan. Okey, kita ada larutan isotonik. Apa larutan isotonik? Larutan isotonik. Okey, sama juga bila kita nak tahu dia larutan isotonik ke hypertonic atau hypotonic, kita mesti bezakan antara dua region ataupun dua kawasan. Okey, kalau hypotonic bermaksud kepekatan kawasan A dengan kawasan B adalah sama. Mhm. Ah, uh -huh. okay. So maksudnya dia adalah larutan isotonik. isotonik. Kalau kita comparekan sel darah, okay, sel darah dalam direndam dalam larutan isotonik, dia akan cantik saja macam ni. Mhm. Uh -huh. Ah, okey, dia akan cantik, dia akan uh, dalam keadaan yang normal. Okey, sebab larutan dalam sel dengan larutan luar sel adalah sama. Uh -huh. Jadi pergerakan air itu adalah pada kadar yang sama. Okey. Tapi murid-murid kena ingat satu perkara, okey. Larutan air suling ataupun air suling okey tidak akan pernah menjadi larutan isotonik. Okey sebab boleh selalu ingat uh, oh, air suling isotonik tidak. Okey kenapa bukan sebab dalam sel tak ada lagi sel hidup yang dalam dia adalah air suling. Maksudnya pure water. Okey H2O tak. Dia mesti ada bahan-bahan larut yang lain. Okey ya. jadi bila kita rendamkan dalam air suling air suling tidak akan pernah menjadi isotonik toni kepada sel hidup. Okey. Okay. Baik. Alright, kemudian larutan hipotonik. Okey, larutan hipotonik bila kita tengok dua kawasan ni, okey macam mana kita nak tahu larutan itu adalah hipotonik? Hipotonik maksudnya kepekatan bahan terlarut yang rendah. Maksudnya kalau kita compare dengan molekul air, boleh nampak kan molekul air warna biru ni? Okey dan molekul bahan larut warna merah, kita boleh hmm. nampak molekul air lebih banyak. Okey, lebih banyak. Lepas tu kalau cikgu cakap tadi kan, kalau kepekatan bahan larut rendah maksudnya keupayaan air tinggi. Tinggi. Okay, jadi air akan bergerak dari kawasan A ke kawasan B. B. Okay, so kalau sel direndam dalam larutan hipotonik, sel akan nah, boleh, boleh nampak macam mana ni? Sel akan pecah. Hmm, okay, pecah. kalau kita nampak sel tu pecah, kenapa dia pecah? Sebab tadi kalau B ni adalah sel, A adalah bahan rendaman ataupun larutan yang merendam sel tersebut, jadi air akan masuk ke dalam sel. Mm -hmm. ah, bila air masuk ke dalam sel dengan banyak, sel tersebut akan pecah. pecah. Okey, dan keadaan ini dinamakan hemolisis. Okey, okay, keadaan sel darah merah yang pecah disebabkan kemasukan air yang banyak. Mm -hmm. Okey. Kemudian dan akhir sekali adalah larutan hipertonik. Okey larutan hipertonik, Okey kalau kita tengok ratio ataupun bilangan um, uh, air molekul air dengan bahan larut. Okey bahan larut itu banyak. Okey bahan larut itu banyak. Jadi air akan bergerak daripada kawasan berkepekatan rendah iaitu B ke A. Okey kalau B tadi adalah dalam sel ataupun sitoplasma. Okey jadi air daripada dalam sel akan ke akan keluar. Sebila so, air daripada dalam sel keluar, sel akan me mengecut. Oh itu rupanya mengecut jelah. Ah, je ah. ni rupanya mengecut. Okey. Mm -hmm. So kalau kita tengok yang asal tadi dia bulat kan? Okey, sekarang ni dia macam shrinking. Ah oh, macam okay. durian jadinya. Kalau murid-murid lukis memang dia akan jadi durian. Nak <laughs> cikgu suruh lukis dalam muka nota. Durian warna merah ah, aje. Durian durian warna merah. Okey, so ini dia mengecut. Okey. So cikgu harap murid-murid faham, okey. Dan uh, inilah yang kita aplikasikan dalam kehidupan seharian. Contoh macam mana pokok boleh layu. Okey, sekiranya terlebih baja. Okey, macam mana kita uh, memproses jeruk, macam mana kita memproses masin dan sebagainya. Itu yeah. adalah aplikasi-aplikasi dalam larutan-larutan uh, inilah. Mm -hmm. Okey, laru, uh, larutan isotonik yang kita selalu dapatkan kalau kita bersukan kan kita ada larutan uh, apa air-air isotonic. Okey, mm -hmm. kenapa? Okey, kenapa, kenapa kita ambil isotonik tu waktu kita dihidrasi? Dihydra, dehidrasi? Betul. Uh, semua persoalan-persoalan tu murid kena boleh jawab. Okey, sekiranya murid faham uh, konsep yang kita pelajari dalam tajuk ini. Okey. Mm -hmm. Okey, macam mana pelajar faham? Bolehkah? Murid -murid boleh ke murid-murid di rumah? Faham. Okay very good. Okey, now kita pergi kepada bentuk soalan. Okey, cikgu bawa akan dekat sini bentuk soalan objektif ah, dan ready. bentuk soalan struktur. Okey. Jadi sebelum ni cikgu pernah uh, terangkan bagaimana teknik untuk menjawab. Jadi murid-murid boleh tengok balik uh, uh, rancangan slot-slot cikgu sebelum ni yang cikgu menerangkan tentang teknik. Okey. So hari ni, okey, uh, chegou ada soalan satu. Okey, ada siapa-siapa yang volunteer nak jawab soalan satu? Ah, ha, kita nak minta ha. antara Adam dengan Akhil hmm, tadi. Dulu. <laughs> okay, Adam Akil, dulu. Okey. Okey, Adam. Okay. Adam, okay. Okay, Adam. Silakan. Baca dulu soalannya Adam. Ah. Uh, 2 uh, menunjukkan pergerakan bahan Q merentasi membran plasma. Mhm. Uh -huh. Bahan Q bergerak merentasi membran plasma melalui? Okay. Uh, A, osmosis, B, resapan aktif, C, pengangkutan aktif, D, resapan berbentuk. Okey, jadi jawapannya adalah uh, Jawapannya C, kerana bar IQ merentasi plasma menentang mm -hmm. kecerunan kepekatan. Okay. Selain itu, pengangkutan aktif juga memerlukan ATP yang terdapat pada soalan tersebut. Okey, very ya. good. Adam siap dengan penerangan sekali. Ya, okay. betul. Bagus. Betul. Okey, kita tengok. Eh. Alright, betul. Jawapan ini adalah pengangkutan aktif. Okey, macam yang cikgu cakap tadi, pengangkutan aktif, okey, kita tengok dekat gambar rajak dia ATP. Ya. Yeah. Kemudian anak panah. Anak panah ni penting ya. Bila kita tengok soalan yang berkaitan dengan pergerakan bahan, anak panah mm -hmm. sangat penting. Jadi, murid-murid kena bagi perhatian. Kalau anak panah ni ke atas bermaksud kawasan bahan bergerak dari kawasan ke pekatan rendah kepada kawasan kepekatan tinggi. Okey, maksudnya hmm. dia melawan kecerunan kepekatan. Jadi memang confirm lah jawapan dia adalah pengangkutan aktif. aktif. Bagus, oh. Adam. Okey, so ingat ya murid-murid, pastikan uh, sebelum menjawab soalan objektif, baca semua soalan, okay, hmm. dan juga perhatikan stimulus. Okey, stimulus yeah. ni dalam bentuk gambar raja okay, Dan baca semua pilihan jawapan supaya kita boleh dapat kita boleh memilih jawapan yang paling tepat. Sebab ada soalan-soalan yang mungkin dia mengelirukan. Okay, yeah, jadi betul. kita kena baca semua. Okey, soalan nombor dua. Ada yang boleh jawab? Ha, siapa lagi belum jawab? Siapa yang belum jawab lagi? Akil Farhan. Akil boleh jawab, Akil? Okey, Akil. Okay, Okey, okay, ya? okay, cuba. Uh, nombor dua. Rajat tiga menunjukkan resapan molekul. molekul, air. air merentasi satu cip Bisking. Okay. Lepas satu jam, Cip bisking menjadi segar. Apakah okay. S dan T. Okey, tengok dalam gambar raja tu dia dah label mana S mana T. Okey. Uh, jawapan saya S ialah larutan sukrosa uh -huh. 30%. Okey. Dan T ialah larutan sukrosa 5%. Okey, betul ke Akhil? Uh -huh. jadi jawapan dia B. B. Betul Akhil. Yeah. Alright, betul. Very good Akhil. Okey. So kenapa jawapan dia B? Kalau kita tengok larutan sukrosa dalam S, maksudnya dalam uh, tiub Visking ni, okey, dia lebih tinggi berbanding uh -huh. larutan di luar tiub Visking ataupun di dalam bikar. Uh -huh. Jadi, kalau larutan sukrosa ni lebih tinggi bermaksud keupayaan air dia adalah rendah uh -huh. berbanding T. T ni lebih tinggi keupayaan airnya. So, air akan bergerak daripada luar ke ke dalam tube bisking. Jadi tube bisking ni kembunglah dia. Ya. Okey, boleh eh? Mm -hmm. Okey, bagus. So far semua jawab, jawab dengan so betul cikgu. So betul. <laughs> Okey, kemudian soalan ketiga, ada yang nak jawab? Okey, jom. Nombor tiga. Aha. Siapa? Irfan nak cuba ke ke Ryan? Ah, saya. Okey, go Irfan. Irfan. Raja tiga menunjukkan struktur satu telur Raja burung dan akar ah. Okey. Antara yang berikut, manakah bertindak sebagai membran separa tetap? Telap. Okay. Uh, jawapan saya A. A. E, M, M dan, dan X. X. Jadi untuk uh, telur burung, M. Untuk uh, yeah. akar rambut, X. Okey, betul yes. tak? Betul ke? betul, betul. Okey, so apa yang cikgu nak sampaikan kat sini Okey, kat sini murid-murid uh, di sini murid-murid perlu tahu struktur mm -hmm. di manakah membran uh, plasma itu terletak Okey. kenapa so, kalau kita tengok uh, telur di kawasan luarnya ataupun uh, biasanya telur di bahagian luar dia ada shell ataupun dia ada Uh, kulit telur, kan Betul. kulit telur itu tidak berfungsi sebagai membran plasma, ataupun dia tidak berfungsi sebagai uh, lapisan yang mempunyai ketelapan memilih, mm -hmm. okey Jadi sebenarnya la lapisan membran plasma adalah di sebelah dalam. Jadi kalau macam kita rebus telur, mm -hmm. ada satu lapisan uh, nipis, okey Di bawah kulit itu itu adalah membran plasma. Yeah. Okay, jadi untuk tumbuhan pula sel tumbuhan kita kena tahu bahawa lapisan yang paling luar ni dia ada uh, dinding sel. Ha, jadi di mana membran plasmanya? Membran plasmanya adalah di lapisan dalam. Okey. Yes. So kalau kita nak labelkan, labelkan garisan sebelah dalam dinding sel. Okey. Mm -hmm. Sebab selalunya dia akan attach dengan dinding sel. So okay. Dia sangat nipis. Okey. Boleh okay. ya? Boleh. Okey, jadi a uh, seterusnya yang ini menarik sikit. Okey, yang ini cikgu baca eh soalan dia. Sekumpulan pelajar ingin menyiasat kesan kepekatan larutan yang berbeza terhadap sebatang pokok keimbung. Okey, jadi dua potong bahan uh, batang pokok keimbung dengan panjang dan saiz yang sama direndam dalam larutan sukrosa 0.5% dan larutan sukrosa 0.1%. Ah uh, yang mana kita nampaklah dekat sini Uh, betul ke ataupun satu perpuluhan kosong kalau tak salah cikgu betul hmm. 1.0. satu perpuluhan kosong okey betul kan eh soalan satu, perpuluhan kosong, peratus ha. Uh. okey dia dah bagi dekat sini hin okey untuk larutan uh, 0.5 kosong perpuluhan lima apa yang berlaku selepas eksperimen ataupun pada akhir eksperimen tiada perubahan pada batang uh, keratan batang pokok keimbung ini. Hmm. Jadi kita boleh assume kalau tak ada perubahan tadi jadi apa? Dia adalah larutan. Kita sim dia sebagai larutan isotonik. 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 Okey. 0.5 adalah larutan isotonik. Jadi, soalannya adalah Okey, lukis bentuk batang pokok keembong pada akhir eksperimen. Ha. Okey, pada akhir eksperimen. mungkin murid-murid boleh lukis sekejap. Boleh tak? Cikgu bagi Dulu. 10 saat untuk lukis. Ah, okay. simple je lukisan satu. Sebelum kita lukis sama-sama. Dua. Tiga. Ha, kira sendirilah. Yang ha. ini untuk 1.0% ya eh, Cikgu. Ha, 1.0%. Jadi, okay. dia lebih pekat berbanding 0.5 tadi. Kalau dia hmm. lebih pekat berbanding 0.5. Ha, jadi, macam mana? Okay, Murid-murid tak nampak Cikgu lukis, kan? Nanti kita ha, cikgu kompan. lukis. Okay, pelajar jangan pandang, ya. Tunduk je bawah tu. Okey, tunduk je. Okey, lari-lari pula lukisan dia. Okay, tak apa. <laughs> Yes. Okey, cikgu harap murid-murid dah siap sebab cikgu dah siap. Okey. Okay. Lebih kurang macam ni lukisannya. Kalau dah, ah, siap, dah siap tunjukkan ke anda. Dekat kamera. Wow. Okey, sama ke dengan lukisan oh. cikgu? Lajunya. Lajunya ah. mereka semua lukis cikgu. Cikgu cakap tadi lukisannya simple sama je. Sama tak dengan cikgu punya? Cuma cikgu punya ada concon sedikit situ sebab dia lari. Tapi betul ya eh cikgu? jawapan Aha. mereka semua. Betul. Okey, semua betul. Wow. Okey, maksudnya sebenarnya lukisan ni macam mana? Kalau kita tengok dekat sini dia label sebagai epidermis. Okey, uh -huh. yang mana epidermis dia ada lapisan kutikal. Okey, yang mana tidak menyerap air ataupun tidak membenarkan air untuk me untuk masuk ke dalam tisu, epidermis ni jadi tiada perubahan berlaku pada uh, epidermis. Jadi pada uh -huh. bahagian tisu ni pula, permukaan yang dipotong ini Okey, dia membenarkan air untuk bergerak sama ada masuk ataupun keluar. Okay. Oleh kerana tadi larutan 1.0 lebih pekat, mm -hmm. keupayaan air lebih rendah di luar, jadi air akan maaf, air akan keluar. nak silap. Okey, yeah. air akan keluar daripada tisu menyebabkan bahagian yang dipotong ni tadi dia mengecut. Okey. Ah, bila dia mengecut dia akan membengkok ke dalam lah. Jadi itu jawapan untuk nombor empat ya cikgu? Okey, ini jawapan untuk nombor empat. Alright. Okay. Jadi kita pun dah jawab empat soalan dan hmm. lepas kita nak tahulah apa lagi soalan dan apa lagi penerangan yang akan cikgu bagi untuk kita semua. Tapi sebelum tu kita nak berehat dulu lah seketika dan jangan Boleh. ke mana, mana kembali dalam Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM D-Day TV, KPM. Kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta cikgu kita Cikgu Zamimah dan juga para pelajar dari Sekolah Sultan Alam Shah Putrajaya. Baik, kita okay, dah buat empat Wani. soalan. Katanya ada Bro. lagi empat soalan ni cikgu. Ah, ha, lebih kurang. Ah, ha, jom lagi. kita nak sama-sama jawab soalan bagi habis ni nak tengok okay. antara mereka siapa yang menjawab paling banyak betul. Tapi so far ni semua so memang calon pelajar cemerlang lah cikgu. Eh, mereka semua Allah. memang bijak-bijak belaka. Jom cikgu tak kita tak nak teruskan lah. dengan soalan kita hari ini. Okey, cikgu nak bagi lagi soalan contoh. Okey, ini soalan struktur. Okey, yang tadi pun soalan struktur sebenarnya nya yang lukisan tadi. Okey, jadi uh, macam yang cikgu a uh, pernah terangkan sebelum ni, pastikan murid-murid membaca soalan dengan betul sebab soalan ni dia ada uh, kehendak-kehendaknya yang tersendiri. Okey, mm -hmm. jadi murid kena faham apa kehendak soalan. Okey, jadi uh, masih lagi dalam soalan yang tadi eh berkaitan dengan soalan lukisan tadi. Kita okay, terangkan mengapa tiada perubahan pada batang pokok keembung di epidermis. Uh, ada yang boleh jawab ke kenapa? Kenapa? Jawapan nombor satu. Siapa nak cuba? Irfan apa nak cuba? cuba? Irfan uh, saya Okey, Irfan. Okay, Irfan. Okay, apa yeah. jawapan dia? Uh, jawapan dia sebab dekat epidermis, dia uh -huh. tidak mempunyai lapisan kutikal yang yang, yang tidak menyerap air. Okay, dia mempunyai lapisan kutikal yang, yang tidak lapisan. menyerap ai uh, epidermis mempunyai lapisan kutikel yang tidak menyerap air betul oh, okey betul okay, betul yeah. so cikgu nak explain tadi kan kenapa mm -hmm. dia tidak ber, tidak berubah dan uh, apa pula perubahan yang berlaku pada permukaan yang dipotong siapa pula nak jawab Jawapan nombor dua. siapa nak cuba hmm saya okay, siapa saya itu? Ha, adam adam okey uh, permukaan yang dipotong jadi dari sel-sel yang mempunyai membrane plasma yang membenarkan pergerakan molekul air keluar dan masuk. Okey, betul ke? Oh, okey. Ah, sama dengan skema okey. <laughs> Baik, okey. So betul, macam yang cikgu explain juga tadi, bahagian yang dipotong tadi dia adalah sel-sel hidup. Okey, yang mempunyai membrane plasma yang mana membrane itu membenarkan air keluar dan masuk. Jadi bila direndam dalam larutan hipertonik, air daripada sel akan ke keluar. Yeah. Okey, jadi sel akan mengecut. Okey, bagus Adam. Okay. Seterusnya. Seterusnya. Okey, yang ini Cikgu boleh terangkan. Cikgu akan terangkan. Okey, uh, sebab markah dia, tengok markah hai murid-murid, tengok soalan dan tengok tengok markah. Oh, Okey. Alright, dah keluar dah. Okey, so menggunakan pengetahuan biologi anda tentang ciri-ciri membran plasma, terangkan mengapa ikan masin boleh disimpan lama. Okey, yang ini Cikgu terangkan. Cikgu pak balik soalan dan uh, jawapan. Okey, satu uh, bila ada tiga markah, murid-murid kena pastikan ada tiga poin. Okey, ada tiga mm -hmm. poin. Kepoin okay, yang pertama adalah ikan masin melalui proses dehidrasi. Okey, so apa proses dehidrasi? Proses di mana kehilangan sel-sel kehilangan air. Hmm. Mm Okey. Kenapa sel kehilangan air? Okey, kalau kita tengok dekat sini garam di permukaan ikan menjadi larutan hipertonik kepada sel. Okey, sebab biasanya kita lumur dengan garam yeah. dan dia akan larut dalam lembapan di permukaan luar ikan. Ikan tu lembap kan? Mm -mm. Jadi larutan garam di permukaan luar ikan menjadi hipertonik. Okey so bila dia hipertonik, maksudnya air daripada dalam sel akan meresap keluar jadi bila air dalam sel meresap keluar sel akan jadi kering bila sel ya. jadi kering dia menjadi tidak sesuai untuk Bakteria membiak. Bakteria membiak. Okey, cikgu punya ni dah Maka wujudlah dah. ikan masin. Hmm, <laughs> jadi wujudlah ikan masin yang boleh disimpan lama. lama. Okey, sebab bakteria tidak sesuai untuk membiak di situ. Mhm. Uh -huh. Okey, kemudian okey kita tengok uh, soalan struktur yang mempunyai stimulus berbentuk gambar rajah. Uh -huh. Okey. Jadi ingat murid-murid, kalau kita tengok dekat sini gambar rajah dia ada banyak label. Pastikan murid-murid membaca semua label-label ini. Mm -hmm. kerana label ini boleh membantu murid-murid untuk memberi jawapan yang paling tepat. Okey, jadi soalan dekat sini rajah di bawah menunjukkan radas yang digunakan untuk mengkaji pergerakan bahan merentasi tiub visking. Paras larutan sukrosa dalam tiub kapileri diukur selang 10 minit. Okey, jadi apa yang kita tengok kat sini level ataupun aras awal, ni aras akhir ini ni aras awal. Mm -hmm. Okey, aras awal sebelah kiri dan aras akhir sebelah kanan kita tengok dia lebih tinggi. Okey, aras tu lebih tinggi. Jadi soalannya, namakan proses yang menyebabkan aras larutan sukrosa dalam tiub kapilari berubah. Ada yang boleh jawab? Ha, ni hey. ada tadi. Ha, nah. Aqil. Hey. Okey, apa? Uh, prosesnya? Proses osmosis. Okey, betul ke? Betul dia melalui osmosis, proses osmosis betul bagi okay, sikit. Kalau kita tengok tadi dia menggunakan whisking tube ataupun tube whisking. Jadi tube whisking uh, dia tidak membenarkan molekul yang besar untuk melaluinya. Okey uh -huh. so air adalah molekul kecil. Jadi air yang boleh bergerak. Jadi pergerakan bahan itu adalah pergerakan air. Okay. okay. terangkan proses dalam A1. Okey ini cikgu terangkan kenapa Okey, so larutan sukrosa merupakan larutan hipertonik kepada air suling. Okey, kita tengok dalam tube whisking tadi ada larutan sukrosa, yang mana di luar a uh, tube whisking pula tadi adalah uh, larutan air suling ataupun mm -hmm. air suling. Jadi, keupayaan air suling lebih tinggi. Okey, daripada larutan-larutan lain. Okey, yeah. jadi uh, keupayaan air tinggi, jadi air suling akan meresap masuk ke dalam tiup viski. okay. Sama juga macam soalan objektif tadi. Mm -hmm. Tapi soalan objektif kita nampak tiup viski itu mengembang. Okay? Tapi kalau yang ini, yang uh, eksperimen yang cikgu tunjukkan tadi, kita boleh lihat perbezaan dia daripada aras air di dalam tiup kapilari. Okay. Boleh Eh? Okay. So masih lagi kita nampak ada pergerakan ataupun pertambahan um, volume ataupun isi padu cecair di dalam mm -hmm. tiup Okay. Satu ujian makmal seterusnya. Satu ujian makmal menunjukkan uh, pada akhir eksperimen air suling dalam bika tidak mengandungi sukrosa. Maksudnya uh, air dalam bika tadi tu diambil dan diuji sama ada ada sukrosa ataupun tidak. Uh -huh. Okey. So dalam ni dia kata tak ada. Okey, kenapa tak ada? Apa yang so, tak terangkan? ada Siapa tak. nak cuba jawab ni yang terakhir. Kenapa cikgu? dia tak ada? Ah, uh, uh, okey, saya cikgu cikgu. rasa. Ha -ha. Okey. Siapa tu? Saya. Ha. Oh. Ryan. Ah, Ryan, Ryan. Okey Ryan. Kenapa? Dia tak ada sukrosa. Um, molekul sukrosa di dalam kit whisking terlalu besar. Okay. Uh, jadi, liang liang pada kit whisking tidak membenarkan molekul sukrosa uh, merentasinya. merentasinya. Okey molekul okay. sukrosa di dalam tiub visking terlalu besar jadi liang-liang yang kecil pada tiub visking tidak membenarkan sukrosa untuk merentasinya so okay. sukrosa tak keluarlah daripada mm -hmm. tiub visking okey right. so murid-murid bagus raya cikgu rasa uh, murid-murid dah faham. Ingat eh bila baca yeah. soalan, fahamkan dan lihat pada markah berapa poin yang diperlukan untuk menjawab soalan tersebut. Yeah. Bukan mereka saja yang faham, cikgu malah saya pun dah turut faham sekali turut faham soalan tajuk ini. mungkin kita pun dah sampai ke penghujungnya mungkin cikgu uh. boleh rumus uh, secara ringkas. Okay. Dan kita nak ucap terima kasihlah pada para pelajar kita Muhammad eh tak ada Muhammad. Ini Adam Rafiuddin uh. bin Aminuddin, Muhammad Ryan Daniel bin Muhammad Razman, Muhammad Irfan Syami bin Shaharudin dan juga Akil Farhan bin Muhammad Mahadei terima kasih sudi bersama dengan kami hari ini dan sebelum kita tamatkan Cikgu boleh bagi rumusan sedikit? Okey, terima kasih juga kepada murid-murid Cikgu yang sudi bersama dengan Cikgu hari ini. Jadi apa yang kita dah belajar hari ini, Cikgu dah menekankan perkara-perkara yang penting di dalam bab tiga ni. Okay, jadi murid-murid perlu mengulang kaji lagi sekiranya murid-murid uh, dapati murid kurang faham okay, konsep-konsep yang tertentu sebab murid-murid wajib faham untuk tema satu kerana kita akan menggunakan konsep ini dalam tema-tema yang seterusnya dalam sistem-sistem yang akan kita pelajari okey dan bentuk-bentuk soalan yang cikgu tunjuk ni sebenarnya ada pelbagai lagi jadi untuk murid-murid nak tackle okey teknik menjawab murid-murid kena buat banyak latihan kena expose dengan sebanyak mungkin bentuk soalan Sebagai murid-murid biasa okay, dengan bentuk soalan dan bentuk jawapan. Okay? Alright. Jadi terima kasih banyak-banyak disyukurkan kepada Cikgu Zami Muhammad Johari, Guru Biologi Sekolah mm -hmm. Sultan Alam Shah Putrajaya kerana sudi meluangkan masa dan berkongsi ilmu dengan kami semua hari ini. Okay, Wani. dan Wani doakan agar anda semua berjaya memperoleh segala input yang diberikan untuk hari ini. Okay? Jadi kita akan jumpa pada episod akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya lagi Wani Kerry. Bye-bye. Bidik TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera Saya Izwadi Syafi'i dan isteri saya Nuraini Abdul Rahman dan anak kami Muhammad Haris bin Izwadi merupakan calon SPM 2021 di Sekolah Sultan Alam Shah Kami ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada Haris serta rakan-rakan seperjuangannya -rakan di Sekolah Sultan Alam Shah serta semua calon-calon yang akan menduduki SPM 2021. Selamat berjaya. Hai murid-murid, saya Cikgu Yo dari SMK Bandar Baru Sentuh Kuala Lumpur. Cikgu di sini nak mengucapkan good luck and all the best. Anda pasti boleh dalam SPM 2021. Biology is so easy.